Riyadh yang bernama Shu'aib Al-Ghukla, lebih kurang 100 km daripada Riyadh. Kami sedang camping di tempat yang agak menarik, ada sungai belakang ni. Tarik belakang kita tengok sebelah kambing seekor. Okay, kita cuma ada sate je lah, sate ayam dan juga sate kambing. Sate bersama kawan-kawan yang sedang sibuk berpiknik kat sini. Kita tengah makan laksa dari Johor. Maria, how are you enjoying your picnic today? Fine. How's the food? I had excellent food and the spicy Malaysian food is very good. You like the pad thai? Yes. Yes, I know which one is the pad thai. What is the pad thai? Doglah bersama dengan kawan lagi sekali. Nanti sambung lagi. Kita nak meraihkan Nadia yang dah nak balik Malaysia malam ni. Bye Nadia. Dia sejuk, riak macam sejuk dekat Paris. Nampak tak sungai kat belakang tu? Kat dalam tu ada itu serati. Tu ada orang sebelah tu tengah melapah kambing seko. Nanti kejap lagi nak minta. Okay, bye. Kawasan wadi di mana di dalamnya terdapat banyak air dan juga terdapat perigi seperti ini. Ada beberapa perigi dan di dalam sekali memang ada air. Thank you.
semua tu. Nanti balik malam ni kan. Bye.